sejahtera semua. Hari ini saya nak tunjukkan cara masak nasi biryani dan kuzi ayam yang paling simple dan senang. Jom kita tengok. Okey, jadi hari ini saya nak tunjukkan cara masak nasi biryani yang paling senang. Sebab apa saya kata paling senang? Sebab saya nak gunakan paste saja. Okey, jadi paste apa yang saya guna? Saya gunakan paste Adami nasi biryani gam. Okey, jadi kita tengok dulu apa bahan-bahan dia. Okey, satu paket ni untuk 1 kg beras. Jadi sebab saya tak ramai, saya biasanya saya buat satu pack ni 1/3, maksudnya 3 kali saya boleh masak lagi. Okey, jadi resepi dia, dia gunakan satu paket paste ni untuk 1 kg beras, kemudian 1 kg daging ayam, 1.5 liter air dan 3 sudu minyak. Okey, tapi hari ni saya tak nak masukkan ayam tu sebab saya tak suka ayam tu kat dalam tu. Jadi saya cuma gunakan ni. Apa ni? Cube pati ayam supaya ada rasa ayam dalam tu. Okey, dan beras yang saya gunakan beras basmati yang ini. Jom kita mula. Ini beras yang saya dah basuh dan saya dah masukkan air ikut sukatan beras yang kita letak. Okey, kemudian ini paste, kita punya paste nasi biryani gam tadi. Saya masukkan. Saya guna sikit lah sebab saya nak buat 1/3 daripada sukatan tu. Okey, kemudian nak kacau sikit. Okey, kemudian saya masukkan saya punya pati ayam tadi. Saya masukkan separuh je. Okey, kemudian saya nak tambah kismis dengan gajus. Okey, jadi saya tambahkan. Okey, kacau sikit. Nak bagi dia punya rempah tadi tu kena pada keseluruhan beras. Okey, kemudian kita boleh masukkan 1 sudu minyak. Okey, kalau nak guna semua kita guna 3 sudu lah. Jadi saya guna minyak zaitun. Okey, bila dah nampak sebati, boleh letakkan terus atas rice cooker. Okey, dan tunggu dia masak. Okey, so kita letak terus dulu dan kita tunggu dia masak. Senang je guys. Okey. Jadi sementara tunggu nasi masak, kita buat lauk dia pula. Jadi lauk dia saya nak masak kuzi. Tapi kuzi ni pun, kuzi ayam ni saya nak guna paste juga. Okey. Paste ni pun sama juga daripada Adami. Okey, saya suka guna paste daripada Adami ni sebab kebanyakan yang saya buat tu dia menjadilah. Okey, jadi kita tengok untuk masak kuzi ni apa dia bahan yang perlu ada. Okey, walaupun dia paste kanan kita kena tambah ni. Okey, ini satu paket Adami, kemudian 1 ekor ayam dipotong dan digoreng terlebih dahulu, 1 liter air, 100 gram minyak masak, 2 biji buah tomato, 2 biji bawang besar dan 1 botol sos tomato. Tapi macam biasalah saya nak buat portion sikit, saya kurangkan dia punya bahan-bahan tu. Okey. Kemudian cara masak dia, dia ada tulis kat sini. Cara masak dia, okey, dia kata panaskan minyak dalam kuali, masukkan bawang besar dan goreng selama 3 minit. Masukkan air, sos tomato, buah tomato, ayam dan adami paste kuzi dan kacau sehingga sebati. Kemudian masak lagi selama 30 minit sehingga ramuannya pekat. Okey. Kemudian paste ini sesuai dihidangkan dengan nasi arat, nasi biryani, nasi minyak. Okey. Jadi hari ini saya nak buat kuzi ayam. Jadi ini bahan-bahan yang dia cakap tadi saya dah sediakan. Ayam ni saya dah goreng dulu. Ayam ni saya masak dalam air fryer. Saya perap dia dengan rempah popa ni. Okey, nak bagi dia sedap sikit, saya perap dengan rempah popa dan goreng dalam air fryer. Kan, ini bahan-bahan dia. Jadi, jom kita masak. Jadi nasi kita dah masak. Jom kita tengok.
sekejap je masak dia. Lepas tu kita kacau-kacau dia sikit. Okay. Bau dia. Okay, tengok dia masak. Okay, jadi dah siap kita punya nasi biryani dengan kuzi ayam dengan gunakan paste saja. Jadi kalau raja lepas ni kita boleh buat pula acar jelata dan juga goreng pepedam. Okay guys, jom makan.